program acara sambutan Tahun Melawat Malaysia 2014. Saya terlebih dahulu ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat tahun baru lah kepada semua. Walaupun tahun baru semua kena bekerja, tapi itulah adatnya. Untuk makluman semualah, pada hari ini kita adakan acara sambutan Tahun Melawat Malaysia sempena kita menyambut hari pertama dalam kalender Tahun Melawat Malaysia 2014. Dan pada hari ini kita telah menyambut satu pesawat antarabangsa daripada Singapura, iaitu melalui aircraft Firefly yang tiba membawa bukan sahaja pelancong tetapi jugalah orang-orang tempatan kita yang kembali untuk melawat negeri Perak. Jadi untuk makluman sidang media, sebenarnya pihak kementerian pelancongan telah mensasarkan sebanyak 28 juta orang ataupun 28 juta pelawat yang akan mengunjungi hanya bagi tahun 2014, yang kita anggarkan akan membawa sebanyak 76 bilion ringgit dalam daripada segi jumlah anggaran pendapatan. Jadi kami di negeri Perak juga mempunyai fokus, dan kita juga mensasarkan seramai 5 juta orang lah yang akan turut hadir untuk menikmati produk-produk pelancongan yang ada di negeri Perak. Alhamdulillah pada hari ini saja beberapa acara telah dijalankan secara serentak di 37 lagi lokasi-lokasi, iaitu specifically 37 buah pintu masuk negara, antaranya ialah termasuklah KLIA, LCCT dan juga pintu masuk daripada negara-negara jiran Thailand, Singapura Dan insyaAllah buat siri keduanya bagi negeri Perak, kita akan ada satu lagi acara sambutan Tahun Melawat Malaysia 2014 di Pulau di Jeti Pangku. Jeti Pangku pada 4 hari bulan Januari. Bagi kami menyambut semua pelawat yang akan masuk ke Pulau Pangku melalui jeti tersebut. Untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan, sebenarnya untuk tahun ini memang kita ada pelbagai acara. Khususnya di negeri Perak, kita sudah pun mengeluarkan calendar of event yang telah disertakan di dalam media kit masing-masing, dan kita harapkan melalui acara-acara yang kita rancangkan terutama sekali yang berbaur antarabangsa seperti Royal Belum World, International Drums, lepas tu Festival Puisi Lagu dan Anak Rakyat, Pangkor, Pangkor International Dialogue, semua ini akan menambahkan lagi bilangan pelancong-pelancong asing khasnya, termasuklah juga menggalakkan lagi pelancong domestik untuk bersama-sama kita. Alhamdulillah di negeri Perak ni kita sebenarnya track record cukup bagus dengan pelancong domestik. Kita merupakan, kalau ikut Jabatan Perangkaan, merupakan negeri yang paling tinggi menerima pelancong domestik seramai lebih kurang, kalau tak silap saya, 5.7. Iaitu 5.7 domestik. Walaupun daripada segi angka penginapan yang dikeluarkan oleh pihak Tourism Malaysia hanya lebih kurang 2.4, tetapi daripada segi pelancong domestik sememangnya kita mendapat sambutan yang baiklah daripada rakyat Malaysia. Jadi saya harapkan angka ini akan dipertahankan untuk tahun 2014, dan insyaAllah lah dengan kerjasama pihak-pihak swasta, kita akan teruskan usaha untuk mempromosikan lagi produk-produk yang ada dan memperkemaskan strategi bagi menarik lagi pelancong-pelancong untuk kerap kali datang ke negeri Perak.